Allah Akbar. Eh, pun lari ya, Bi. Eksiden. Orang cakap tak mahu nak dengar. Depan ni tak mahu basuh. Enam pendatang asing tanpa izin parti dilaporkan maut selepas terbabit dalam kemalangan di Lebuh Raya Utara Selatan Plus pada 20 April. Difahamkan semua mangsa terbabit adalah parti yang melarikan diri dari depo imigresen sementara Relau Bandar Baharu. Dua daripada mangsa yang maut itu terdiri daripada kanak-kanak, manakala selebihnya dewasa. Dalam keadaan gelap, kebanyakan mereka hanya berjalan tanpa tujuan dengan ada antaranya menghala ke lebuh raya tanpa menyedari kenderaan yang bergerak laju. Mati banyak. Aduh, ramai kena isteri. Panggil bulan, panggil bulan.